Baik, kita bersua kembali seperti kebiasaan, kita akan membawakan gambaran dan juga perkembangan terkini untuk kita berikan ruang kepada rakan-rakan kita di Konti Radio Negeri. Ya, hari ini kita nak bawa anda ke selatan tanah air, kita nak ke Johor FM, kita nak bersama dengan DJ Suzy dan juga DJ Jihan sudah pun bersedia daripada Johor FM untuk perkongsian bagi segmen Seleksi Pagi. Silakan. Ya. Baik, terima kasih Ismail dan Syuhada. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani bersama-sama saya DJ Jihan dan saya Suzy bersiaran langsung di Konti Johor FM melalui Selamat Pagi Malaysia TV 1, saluran berita RTM 123, MyTV saluran 101 dan juga RTM Klik. Ya, menarik DJ Suzy, kita nak kongsikan untuk anda pelancaran laluan bas baharu Paloh ke Pandar Keluang. Mm-hmm. Bermula esok Selasa 1 Oktober, perkhidmatan bas Muafakat Johor akan diperluaskan lagi dan perluasan ini melibatkan penambahan perkhidmatan bas percuma bagi penduduk di kawasan Paloh untuk ke Bandar Keluang dengan laluan sepanjang 54.4 km dengan 4 trip sehari. Ya, baik. Satu lagi perkongsian, Majlis Bandaraya Iskandar Puteri MBIP jadikan Sungai Skudai lokasi riadah di mana sebagai usaha membawa masyarakat kembali ke sungai, MBIP melalui pelan rancangan kawasan khas RKK Sungai Skudai akan menjadikan sungai ini sebagai kawasan tarikan pelancongan dan riadah. Pelaksanaan RKK akan melibatkan perubahan kawasan tebing sungai dan ruang riadah sekaligus merealisasikan potensi Sungai Skudai sebagai lokasi rekreasi utama di bandar metropolitan Johor Bahru Iskandar Puteri. Inisiatif ini dapat melaksanakan berikutan lokasi Sungai Skudai yang mudah diakses melalui Jalan Persekutuan iaitu Jalan Johor Bahru, Skudai dan juga Senai. Dan ini perkongsian mengenai Jaguh Parit Karjan. Di Johor ni memang banyak parit kan, lagi-lagi sekitar Batu Pahat. Di Sri Medan Batu Pahat, beroperasi sejak 2018 lagi, pusat latihan kayak Parit Karjan di Sri Medan telah melahirkan ramai atlet sukan kayak sehingga mewakili negara ke pentas sukan SEA selain menghadiahkan pingat emas Bak Johor di Temasha Sukan Malaysia Sukma. Dan sehingga kini seramai 30 atlet daripada Sekolah Menengah Kebangsaan SMKC Medan giat menjalani latihan di bawah selayaan jurulatih anak tempatan Ali Madah Hassan dalam usaha melahirkan lebih ramai bakat sukan berkenaan demi negeri Johor. Dan usaha gigi Ali dan rakan-rakan telah mendapat perhatian seterusnya menerima sumbangan daripada kerajaan negeri Johor. Bila kali terakhir Jiha beli buku untuk diri sendiri? Dua tahun lepas. Okey. Komik. Untuk tahun ini, Bazar Buku Johor 2024 di mana bangsa Johor jangan lepaskan peluang untuk hadir ke Bazar Buku Johor. Ya, ini Bazar Buku Johor kembali menemui anda tidak lama lagi. Jangan lupa 3 hingga 6 Oktober bermula 10 pagi hingga 10 malam bertempat di Aeon Mall Terbrau City Johor. Kepada pecinta dan kaki buku, jangan lepaskan peluang hadirkan diri anda ke Bazar Buku Johor. Pelbagai aktiviti dan rebat menarik menanti anda. Jadi bukan saja buku, tadi komik komik. Tapi kan sekarang ni tahu tak nilai-nilai buku, dulu saya pencinta novel tau, beli-beli novel, nilai dia yang orang kata siri pertama, cetakan pertama itu yang mahal kan, dijual kembali tau sebenarnya. Betul. Itu yang lebih-lebih lagi bila novel-novel itu dijadikan cerita. Jadi rebut peluang ini, saya rasa masih lagi walaupun kita kata semuanya teknologi hujung jari. Masing-masing menggunakan aplikasi tertentu untuk baca buku-buku kegemaran anda. Tapi tak apa, nak dapatkan naskah ini, inilah peluangnya di Bazar Buku Johor 2024. Baik, Suzy, untuk semua pendengar Johor FM dan penonton, selamat bagi Malaysia. Teruskan mendengar Johor FM. Kami di sini pagi ni Hello Permata di 3 frekuensi, 101.9, 105.3 dan juga 92.1 MHz. Terlupa pula. Okey. Serta perstreaman langsung di pastinya di Facebook, YouTube dan juga TikTok Johor FM Official. Baik, kembali kepada rakan kami di Selamat Pagi Malaysia. Assalamualaikum. Ya, terima kasih DJ Suzy dan juga DJ Jiha di Johor FM untuk membawakan perkongsian dan juga perkembangannya apa yang menarik dari Johor pada pagi ini. Ya, kita nak berehat seketika. Selepas ini kita akan bincangkan berkenaan dengan lapisan ozon dan pemanasan global, semuanya selepas ini.